Setia. Tuan speaker, Kerajaan Negeri Selangor menyambut baik saranan Duli Yang Maha Mulia Tuanku yang ingin memperlihatkan Selangor bukan sahaja sebagai sebuah hub pendidikan serantau tetapi juga didorong oleh falsafah pendidikan bersepadu dan berkualiti. Kerajaan Negeri Selangor juga menyedari batasan di dalam membentuk sebuah dasar pendidikan yang lebih menyeluruh oleh kerana peranan yang dimainkan oleh kerajaan persekutuan di dalam hal ini falsafah pendidikan negara masa kini seakan-akan telah tersasar dari matlamat asal pendidikan itu sendiri yang sepatutnya melahirkan modal insan cemerlang bertaraf global penasihat ekonomi negeri Selangor Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika beliau memegang jawatan menteri pendidikan telah mengesyorkan ataupun telah menggagaskan falsafah pendidikan negara agar ia menjadi tunjang kepada sistem pendidikan kebangsaan dalam melaksanakan prinsip-prinsip dan nilai-nilai untuk mempertingkatkan potensi individu secara menyeluruh dan bersepadu. Falsafah pendidikan negara yang diketengahkan berhasrat untuk mewujudkan insan yang seimbang dan harmonis dari segi intelek, rohani, emosi dan jasmani berdasarkan kepercayaan dan kepatuhan kepada Tuhan. Pada masa ini malang sekali Dasar pendidikan negara bagaikan tidak menyentuh isu-isu yang lebih besar seperti falsafah pendidikan negara, pendemokrasian pendidikan, pendidikan orang asal, pendidikan khas dan pendidikan vokasional dalam konteks pembinaan negara yang maju antara lainnya. Bagi kerajaan negeri Selangor pula, kami memperlihatkan kemajuan negeri hanya mampu tercapai sekiranya nilai pendidikan dimartabatkan sebaiknya bukan sahaja di bangku sekolah. Oleh itu, jabatan kuasa tetap saya terus dengan usaha kami untuk melatih lebih ramai para guru dengan kaedah kaedah perguruan terbaik dengan mengadakan kursus-kursus profesional bagi guru-guru jaiz dan kafa. Selain pada itu, melalui program insan, kami juga berusaha menerapkan nilai-nilai murni dan insaniah bukan sahaja di kalangan pendidik tetapi juga para belia, remaja, ibu bapa serta pemimpin masyarakat kerana setiap mereka mempunyai peranan penting di dalam usaha memartabatkan pendidikan. Saya ingin mengucapkan terima kasih kepada beberapa ahli yang berhormat yang telah menyentuh isu-isu pendidikan dan pembangunan modal insan semasa sesi perbahasan Duli Yang Maha Mulia Tuanku. Tentang isu tadika rakyat yang telah dibangkitkan oleh Seri Andalas. Kerajaan negeri hendak berterima kasih kepada Yang Berhormat Seri Andalas di atas inisiatif beliau sebagai mantan EXCO dahulu kerana telah menubuhkan tadika rakyat di beberapa kawasan di negeri Selangor untuk bantu, membantu meringankan beban rakyat berpendapatan rendah terutamanya Menerusi kerajaan negeri telah uh, membantu uh, perjalanan tadika rakyat menerusi geran kepada operator child uh, dan juga program pemantapan guru dan juga skim tunas yang disediakan untuk tadika-tadika di seluruh negeri Selangor Kerajaan negeri Selain daripada itu juga yang berhormat Sri Andalas menyebut tentang endowment fund untuk unicel perkara ini akan dibincangkan dengan lebih mendalam lagi dan pernah dan sebelum diputuskan oleh pihak kerajaan negeri. Tentang college vocational yang juga dibangkitkan oleh Yang Berhormat Sri Andalas, kerajaan negeri sememangnya mengakui peranan penting yang boleh dimainkan oleh pendidikan aliran vocational untuk menghasilkan tenaga kerja berkemahiran tinggi. Sehubungan dengan itu, sebagaimana telah disebut oleh Sungai Pinang uh, di dalam penggulungan beliau, sebuah jawatan kuasa khas bagi mengkaji model pendidikan vokasional serta menggubal dasar untuk memperkasakan lagi aliran ini akan ditubuhkan. Jawatan kuasa ini akan dipengerusikan oleh saya sendiri dan dianggotai oleh Wakil Kerajaan Negeri, Unisel, Impens dan Invest Langur. Antara perkara yang sedang dipertimbangkan juga adalah untuk memperkasakan lagi Impense International College dengan menyemak semula kurikulum sedia ada agar ia sejajar dengan keperluan masa kini. Kerajaan Negeri Selangor juga mahu Impense lebih menumpukan usaha untuk memberi latihan kepada beliau, belia tempatan terutamanya golongan yang tercicir iaitu yang tidak menamatkan persekolahan atau gagal mendapat keputusan cemerlang di dalam peperiksaan. Kerajaan negeri juga akan mempertimbangkan keperluan impens untuk mewujudkan lebih banyak pusat latihan di seluruh Selangor ataupun menjalinkan kerjasama dengan pihak swasta. Selain daripada impens, kerajaan negeri juga berhasrat memperkukuhkan lagi hubungan dengan Selangor Human Resource Development Center SHRDC dan mahu memainkan peranan yang lebih besar di dalam SHRDC yang mempunyai matlamat yang sama dengan kerajaan negeri untuk mempertingkatkan kemahiran belia dan penglibatan di dalam industri untuk makluman SHRDC ialah sebuah badan tripetai antara kerajaan negeri, kerajaan persekutuan dan juga pihak industri. Uh, tentang uh, apa yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat speaker. Batang Kali. Okay. Boleh saya. Terima kasih speaker. Uh, terima kasih Exco. Boleh saya minta Exco juga untuk pertimbangkan uh, yang kita sudah ada sekarang ialah dua uh, sekolah tadika. Uh, yang dibina dan sebab ini ialah untuk keluarga-keluarga yang pendapatan rendah dan kita yang bagi subsidi kepada uh, tadika ini. Uh, bolehkah kerajaan negeri bertimbang untuk bina dua lagi di kawasan-kawasan uh, penduduk pendapatan rendah. Contohnya uh, satu ialah uh, di di Kapah yang boleh dibuat. Lagi satu ialah di Ulu Selangor dekat dengan Batangkali. Terima kasih. Saya baru nak jawab soalan Batang Kali, Batang Kali dapat tadi kau. Ah eh? uh, jadi kita akan mengkaji perkara tersebut dan melihat bagaimana mekanisme terbaik bagi menyumbang kepada lebih banyak lagi tadi rakyat di negeri Selangor. Ah uh, yang berhormat Batang Kali memaklumkan tentang uh, dakwaan kekurangan pelajar yang memasuki unisel dan kuis sejak akhir-akhir ini dan meminta kerajaan negeri mengambil langkah segera untuk mengatasinya. Bagi makluman yang berhormat sekalian, kemasukan pelajar ke kuis meningkat sejak tahun 2012. Peningkatan kemasukan pelajar adalah pada pada kadar 30 sehingga 40% setiap tahun antara 2012 hingga 2015. Tentang UNISEL, kita memang menyedari ada beberapa cabaran yang dihadapi oleh UNISEL dan kerajaan negeri dalam usaha untuk memperkasakan UNISEL sebagai sebuah institusi pengajian tinggi yang cemerlang dan disegani untuk melahirkan modal insan yang dapat memberi sumbangan kepada masyarakat di negeri Selangor. Ini selaras dengan saranan dulu yang Maha Mulia Tuanku yang meminta agar kualiti pendidikan di negeri dapat dipertingkatkan. Sebagai permulaan, kerajaan negeri telah pun melantik presiden dan naib Chancellor baru UNISEL yang berbahagia Profesor Datuk Dr Rezwan Osman pada awal tahun ini melalui satu proses yang menggunakan jawatan kuasa gelintar ataupun search committee. Ini berbeza dengan amalan di peringkat kerajaan persekutuan yang mana naib chancellor dilantik secara terus oleh pihak menteri. Lantikan beliau dibuat berdasarkan kelayakan beliau sebagai seorang ahli akademik yang bertauliah serta di dalam pentadbiran dan penyeliaan sepanjang perkhidmatan bersama di, di Universiti Malaya. Pada ketika ini, antara perkara yang diutamakan oleh naib chancellor baru adalah mempertingkatkan jumlah pelajar di UNISAL. Di dalam hal ini, UNICEL sedang bergiat aktif dengan memasarkan universiti ke seluruh negeri dan pelbagai perkara telah dan sedang dilakukan antaranya dengan memperdayakan lagi memperdayakan lagi jabatan pemasaran UNICEL di samping mengadakan kerjasama dengan pihak uh, yang berhormat yang berhormat di seluruh negeri Selangor untuk menyebarkan tentang peluang menyambung pelajaran di UNICEL. Baru-baru ini juga saya telah mengiringi Yang Amat Berhormat Datuk Menteri Besar di dalam lawatan ke UNISEL untuk mengetahui lebih mendalam tentang permasalahan dan kekurangan yang dihadapi oleh universiti. Pemantauan ini telah memberi gambaran yang jelas mengenai keperluan universiti dari sudut prasarana terutamanya. Oleh sebab itu, kerajaan negeri telah memberi komitmen terhadap kepimpinan baru UNISEL dengan memberikan peruntukan ataupun pinjaman berjumlah sebanyak 44 juta ringgit untuk sebarang kerja pembangunan yang diperlukan. Selain itu, kerajaan negeri juga telah memperkenalkan program khusus untuk membantu meningkatkan kemasukan pelajar ke UNISEL dan KUIS iaitu program Tabung Biasiswa Selangoku dan program bantuan sara diri. Tabung Biasiswa Selangoku diperkenalkan pada tahun 2015 di mana biasiswa ini akan diberikan kepada pelajar-pelajar UNISEL dan KUIS sahaja yang layak mengikut syarat-syarat yang ditetapkan. Seramai 103 pelajar Universiti dan Kuis telah dianugerahkan beasiswa Selangorku untuk sesi pertama yang dilancarkan pada 22 Mac yang lalu. Bagi bantuan secara diri pula, pelajar Universiti dan Kuis yang layak akan menerima bantuan sebanyak RM800 sebulan bagi tempoh 3 bulan berturut-turut sementara menunggu bantuan PTPTN. Yang berhormat dan mansara utama pula mencadangkan kerajaan negeri menyediakan kursus intensif bahasa Inggeris bagi meningkatkan lagi tahap penguasaannya di kalangan pelajar dan mahasiswa. Kerajaan negeri menyambut baik cadangan Yang Berhormat Aman Saran utama dan uh, pada tahun 2015 kerajaan negeri telah menganjurkan beberapa program yang akan saya senaraikan selepas ini dengan di peringkat tadika dan universiti dan uh, di samping ia juga menjadi mata pelajaran utama di dalam program tuition rakyat negeri Selangor. Namun kami percaya lebih banyak boleh dilakukan uh, dengan input daripada semua pihak. Antara program-program yang telah dilaksanakan adalah program kem bahasa Inggeris bersama pelajar daripada keluarga berpendapatan rendah, program Selangor English Fun Camp, program bengkel permainan Scrabble dan program pelaksanaan modul Ben and Bella kepada 10 jenis 10 buah sekolah jenis kebangsaan Tamil. Pada tahun ini juga kita mendapat maklumat awal bahawa buat pertama kali Jabatan Uh, pendidikan negeri selangor bersedia bekerjasama dengan kerajaan negeri untuk menganjurkan pertandingan coral speaking di peringkat negeri selangor jadi kita mengalu-alukan kerjasama tersebut uh, yang berhormat uh, kajang uh, mencadangkan penubuhan um, institut karamat ya yeah. okay. uh, tapi cadangan saya adalah uh, among graduan yang unemployed yang dapat kerja yang menganggur sebab uh, bahasa inggeris mereka tidak baik adalah berbeza. Ta maaf, uh, kita akan mengkaji cadangan yang dibuat oleh Yang Berhormat Taman Sarau utama. Yang Berhormat Kajang mencadangkan penubuhan Institut Karamah Insaniah yang menjadi pemangkin kepada hak pendidikan Insaniah sedunia. Ini kita akan kaji di peringkat kerajaan negeri. Seterusnya, uh, Yang Berhormat Kampung Tungku ingin mendapatkan penjelasan mengenai status peruntukan 5 juta ringgit untuk biasiswa pasca ijazah ataupun PhD. Uh, jawapannya beasiswa pasca ijazahlah adalah program baru yang dikenali sebagai program khas Langu Brain Bank. Ia merupakan program beasiswa yang pertama kali seumpamanya diwujudkan oleh kerajaan negeri untuk memberi peluang kepada individu yang cemerlang dari segi akademik dan co-curriculum bagi melanjutkan pengajian PhD di dalam bidang strategik di universiti luar negara yang terkemuka. Dalam melaksanakan program ini, MMKN pada 2 Disember 2015 telah bersetuju agar peruntukan diluluskan sebanyak 8 juta ringgit setahun di mana peruntukan awal yang diberikan adalah sebanyak 5 juta ringgit uh, untuk digunakan pada tahun 2016. Pada masa ini, bahagian pengurusan semua manusia pejabat SUK Selangor selaku urus setia tabung kumpulan wang biasiswa negeri Selangor dalam peringkat akhir bagi menggubal polisi dan mekanisme pelaksanaan program khas Selangor Brain Bank sebelum ia diangkat kepada Lembaga Tabung Kumpulan Wang Biasiswa Negeri Selangor pada bulan 5 ini tawaran bagi pengambilan pertama dijangka akan dapat dibuat selewat-lewatnya pada akhir 2016. Uh, seterusnya Yang Berhormat Sri Serdang meminta penjelasan mengenai misi dan etika pendidikan di dalam universiti untuk mendidik mahasiswa dan uh, kita akan mempertimbangkan cadangan yang beliau telah uh, berikan dan antara program-program yang telah dilaksanakan misalnya di peringkat UNICEL ke arah uh, tujuan ini termasuklah program bakti siswa, program pembangunan mahasiswa dan program kepimpinan mahasiswa. Uh, yang berhormat Bukit Gasing ingin mengetahui status dana kepada Punjabi Education Centre. Uh, kerajaan Negeri uh, tahun lepas memberi satu dana one-off uh, kepada Punjabi Education Centre sebanyak RM50,000 dan kita menyedari kepentingan bahasa Punjabi Uh, bagi khususnya bagi peringkat peperiksaan SPM. Uh, bagi tahun 2016, kerajaan negeri akan mengkaji dengan terperinci keperluan dan kesannya terhadap pembangunan pendidikan negeri Selangor uh, dengan mengambil kira populasi masyarakat uh, Punjabi dan juga prestasi akademik. Kerajaan juga mengadakan program dengan masyarakat Telugu ya, untuk makluman dalam bidang pendidikan. Uh, yang berhormat Bukit Gasing juga ingin mengetahui jika terdapat perancangan kerajaan negeri untuk memberi bantuan kepada sekolah mubalih Uh, saya sendiri seorang old boy Lasal uh, Petaling Jaya sekolah di kawasan yang berhampiran Bukit Gasing jadi saya pun menyedari tentang kepentingan sekolah-sekolah mubalik. Kerajaan negeri sekarang sedang membuat kajian terperinci untuk dibawa ke MMKN cadangan untuk memberi bantuan kepada sekolah uh, mubalik dan juga SMJK di negeri Selangor sebagaimana termaktub di dalam manifesto pada pilihan raya uh, umum yang lalu. Uh, seterusnya yang berhormat uh, Kuala Kubu Baru uh, menyebut tentang uh, menyeru uh, kepada sumbangan uh, kepada oleh pihak-pihak yang berhormat ke arah bu koleksi buku di Perpustakaan Awam Negeri Selangor. Uh, saya mengalung-alungkan cadangan tersebut untuk makluman Duli Yang Maha Mulia Tuanku juga menyumbangkan buku pribadi beliau dan sehingga kini sumbangan adalah berjumlah 1,300 naskah. Uh, selain daripada itu juga, kerajaan negeri menerima sumbangan daripada uh, pihak luar sebanyak 5700 pada tahun 2013, 4200 pada tahun 2014 dan 4200 pada tahun 2015. Antara penyumbang termasuklah Lembaga Zakat Selangor, Yayasan Al-Bukhari, Yang Berhormat Cempaka, Yang Berhormat Rawang, uh, Mantan, Yang Berhormat Kajang iaitu YB Kim Sin. Perpustakaan Negara Malaysia, Seni Reka Arkitek dan juga pihak worldwide. Uh, tentang cadangan untuk membenarkan syarikat swasta melaksanakan program pembangunan perpustakaan, kajian negeri uh, menyokong kajian semula dasar tanah untuk membenarkan syarikat swasta melaksanakan pembangunan ini ini kerana faktor kekurangan kewangan pembadanan perpustakaan untuk membina perpustakaan di atas tanah yang telah diberi milik atau diwartakan untuk tujuan perpustakaan. Antara cadangan yang diterima setakat ini adalah daripada syarikat Narajaya bagi uh, satu uh, projek perpustakaan di Ceras ya dan kita akan mengkaji cadangan tersebut. Seterusnya uh, yang berhormat Damansara utama ada juga membangkitkan tentang uh, kelajuan internet di bawah perkhidmatan Wi-Fi Smart Selangor. Untuk makluman, dua syarikat internet service provider yang telah dilantik oleh Kerajaan Negeri adalah Syarikat Telekom Malaysia bagi menjalankan pemasangan sebanyak 2,200 hotspot dan Syarikat Salcom bagi pemasangan 300 hotspot perkhidmatan Wi-Fi Smart Selangor dan pilihan ISP adalah berdasarkan ketersediaan infrastruktur telekomunikasi bagi liputan internet ataupun internet coverage yang meluas dan tersedia untuk pemasangan perkhidmatan Wi-Fi Smart Selangor di negeri Selangor. Sudah sedia maklum, kita juga sedia maklum bahawa uh, kemampuan ataupun kelajuan infra, uh, internet ini bergantung kepada infrastruktur yang dimiliki oleh Kerajaan Persekutuan. Dan kita sudah sedia maklum, malah diakui sendiri oleh Menteri Komunikasi. Uh, pada bulan September lepas bahawa servis internet di negara ini adalah mahal apabila dibandingkan dengan negara serantau dan bukan itu sahaja servisnya juga adalah tidak konsisten. Hal ini terjadi sedikit sebanyak diakibatkan keterbatasan yang dihadapi, dihadapi akibat penyediaan infrastruktur internet yang terkebelakang jika dibandingkan dengan negara jiran seperti Singapura, malah Vietnam, Thailand, Thailand dan negara serantau Asia seperti Taiwan dan Korea Selatan. malah menteri tersebut juga pernah menyatakan bahawa Malaysia sebenarnya mampu meningkatkan kadar kelajuan internet seperti di Singapura dan Thailand tetapi enggan berbuat demikian kerana tidak mahu harga terkesan ini dakwaan menterilah kena tanya pada menteri Kerajaan Negeri Selangor uh, mengalung alungkan cadangan yang dibuat oleh Yang Berhormat Daman Mansara Utama untuk mengadakan kerjasama uh, dengan Kerajaan Persekutuan untuk mengatasi masalah ini di dalam bidang kuasa yang ada di bawah bidang kuasa Kerajaan Negeri dan meng mengkaji dan mengenal pasti kawasan high speed internet area yang memberi fokus kepada kawasan kediaman, industri, pusat pendidikan luar bandar dan juga komuniti. Dan kita juga bersedia untuk uh, menaik taraf infrastruktur dengan kelajuan internet yang tinggi dan konsisten bagi menarik uh, knowledge based investors untuk uh, pembinaan aplikasi, data center dan sebagainya. Seterusnya tentang yang dibangkitkan oleh Yang Berhormat Bukit Gasing setakat ini ada 189 perkhidmatan atas talian yang telah disediakan oleh kerajaan negeri di seluruh jabatan di negeri Selangor kita belum ada statistik tentang transaksi yang belum atas talian dan pihak kami akan membuat kajian tersebut untuk sidang yang akan datang dan uh, yang mohamad rawang uh, juga uh, mencadangkan agar uh, kerajaan menyediakan uh, pelan induk teknologi telekomunikasi negeri selangor bagi infrastruktur telekomunikasi di negeri selangor dan kita akan menyediakan perkara ini dengan di dalam smart state blueprint yang akan diterajui oleh Selangor Service Delivery Unit SSDU uh, MBI uh, akhir sekali uh, tuan speaker Sekian sahaja jawapan-jawapan saya kepada perkara-perkara yang telah dibangkitkan oleh ahli-ahli yang berhormat berkaitan pendidikan, pembangunan modal insan, sains, teknologi dan inovasi semasa sesi perbahasan titah duli yang maha mulia tuanku. Saya selaku pengerusi jawatankuasa kuasa ingin mengucapkan terima kasih kepada semua ahli yang berhormat yang mengambil bahagian dalam perbahasan tersebut.